Jadi maknanya ini yang perlu kita imarahkan, ini yang perlu kita makmurkan, ini yang perlu sama-sama kita gerakkan hidupnya. Bagaimana Syekh Mustafa ungkapkan semalam, bagaimana di Gaza itu laungan azan, semangat anak muda, semangat kanak-kanak, semuanya menjurus ke arah demikian. Sebab itulah dalam hal ini, bagaimana yang saya bacakan tadi suatu kita sholat subuh, tradisi kita waratilil Qur'ana tartila, membaca Al-Quran dengan tartil. Qumil laila illa qalila, menghidupkan malam. Ada dua pandangan ulama, paling tidak qumil laila illa qalila itu ada pandangan ulama sembahyang sunat selepas Isya itu dianggap sebagai qiyamul lail. Any sembahyang sunat after Isya is regarded as qiyamul lail. Itu sebagai pandangan ulama. Walaupun sebagai besar lain, setelah kita tidur selepas Isya, solat itulah dianggap sebagai qiyamul lail. Tak apalah, peganglah pandangan mana-mana. Kalau rasa payah nak bangun awal-awal sangat, kita qiyamul lail lah sebelum tidur, kan, selepas solat Isya. Paling kuat. Waratil Qur'ana tartila. Kita lihat bagaimana para pejuang Al-Qassam bila break sekejap dia 6-7 hari dulu, ceasefire, mereka terus mengulang kaji Al-Quran dengan segera. Hatam Al-Quran, time itu juga. Maknanya jiwa dan kerapatan dia. Maksud kerapatan, ingat saya almarhum Tubuh Jitahi kita di Faisal ni lah kan, dia suka perkataan kerapatan, ingat tak? Kita dapati bahawa maknanya mereka dalam tempoh singkat itu terus khatam Al-Quran beberapa kali. Hampirnya mereka dengan Al-Quran Karim. Ini yang memberi kekuatan, dalaman kepada umat Islam, para pejuang Hamas terutamanya. Sebab itu kita lihat luar biasa. Alhamdulillah, kita saksikan pada hari. Benar, di kalangan rakyat awam ada kesan betul terbunuh dan sebagainya. Namun sekali lagi, akibat kekuatan dalaman Quran dan keyakinan mereka, hatta kanak-kanak dalam kajian 80% kami mau masuk, kami mau mati syahid. Kanak-kanak tu. Kita kata Syekh Mustafa semalam, dengar dentul sekali, tertirit kita. Tentera Israel sebagai besar pakai pampers. Besar. Betul. Jadi makna kekuatan yang Al-Quran berikan apabila kita mendampingi Al-Quranul Karim. Ini dibahas dengan panjang lebar oleh Muhammad Al-Ghazali. Wa ta'amanu ila al-Quran. Yang dibahas oleh Muhammad Al-Ghazali, seorang ulama dari Mesir. Bagaimana kita berinteraksi dengan Quran. Sebab Quran ini bagaimana kita saksikan dalam YouTube dan seumpamanya. Semalam kita ada Mustafa Mamtul, Syekh Mustafa masyhur, dan dia ratus ribu followers dia, kan? Memang semalam kita pun, malam tadi saja dah 12,000, dah 5, mungkin sekarang dah 15 atau 20,000 yang mengikuti siaran kita semalam. Kita saksikan bagaimana Al-Quran ini mengetuk. Sebab itu Al-Quran ini mukjizat terbesar Nabi Muhammad SAW. Betul ada Nabi Musa AS dengan tongkat yang ditukar menjadi ular dan seumpamanya, mengalami mukjizat yang lain. Tapi mukjizat Al-Quran ini ada hingga akhir zaman. Bukan zaman Rasulullah saja, sampai akhir zaman. Satu kita lihat selepas peristiwa Gaza ini, bagaimana di dunia barat Amerika, di Europe dan seluruh belahan dunia, Al-Quran menjadi rujukan banyak pihak. Terpanggil melihat bagaimana terutama wanita Palestin, anak mati dah semua, tak ada semua sekali, tetap bersyukur, tenang, gembira lantaran kesemua mereka insya-Allah terus masuk syurga Jannatul Firdaus. Bagaimana bapa menggendong anaknya yang juga tenang. Bagaimana layanan para pejuang Hamas kepada tahanan tebusan mereka. Kalau bahasa Indonesia dipanggil sandera. Dan ini semuanya menghimbau. Saya lama tak guna istilah menghimbau ni kan. Faizal tahu bagaimana menghimbau? Menghimbau yang mendorong umat manusia seluruh dunia, semua pihak pun kita lihat, terutama wanita, yang cukup tersentuh dengan ketabahan, dengan keyakinan kepada akhirat, kepada surga yang telah dijanjikan kepada mereka.
Sebab itu mereka kalau kita lihat dalam YouTube dan sebagainya menangis-nangis dan sejumlah besar masuk Islam akhirnya. Islam becoming the fastest religion in the world. Dalam kajian juga menunjukkan bahawa insya-Allah kalau dunia belum kiamat lah kan. Cikgu Sabri 2050 Islam agama terbesar di dunia, mengalahkan Kristian dan lain-lain agama jumlah penduduk yang ada. Bayangkan kalau disertai dengan kekuatan akidah, kekuatan amal, insya-Allah sememang di masa depan itu ada untuk Islam, ada para pejuang Islam, ada pada pembinaan masyarakat Madani tanpa kita menginaya di kalangan yang ke Islam, Cina atau Hindu atau Buddha atau Kristian yang tidak beragama Islam. Ini yang dibina oleh Nabi SAW. Sebab itu kalau kita lihat paling awal Rasulullah membina masjid untuk pembinaan dalam kota dalaman. Kedua, Rasulullah arahkan Abdurrahman bin Auf untuk membersihkan pasar Madinah pada waktu itu. Sebab pasar Madinah pada waktu itu merupakan pusat aktiviti ekonomi yang cukup kuat pada waktu itu. Dari seantero Jazirah Arab mereka berniaga di sana dengan dikuasai oleh orang-orang Yahudi di sana. Tetapi orang Yahudi ini paham di sana itu. Dan mereka juga menunggu seorang Nabi akhir zaman dan berharap daripada orang Yahudi. Jadi orang Yahudi memang ramai berhimpun di Madinah untuk menunggu Nabi akhir zaman. Dalam Taurat menceritakan demikian, dalam Injil juga menceritakan demikian. Dan mereka mengharapkan bahawa ia daripada bangsa Arab, bangsa mereka, bangsa Israel, Bani Israel. Walaupun akhirnya Nabi Muhammad dari bangsa Arab diturunkan oleh Allah sebagai Nabi akhir zaman. Jadi di sana itu pasar Madinah pada waktu itu dikuasai oleh mereka dengan penindasan, dengan riba, dengan penipuan penuh pada waktu itu di pasar Madinah. Jadi Abdurrahman bin Auf diarahkan oleh baginda SAW untuk membersihkan pasar Madinah. Strategi dia mengambil alih, contohnya berbagai bentuk perniagaan yang ada. Ini semua kalau kita lihat kebijakan Abdurrahman bin Auf dibantu oleh Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman bin Affan dan rakan-rakan yang lain. Akhirnya penguasaan pasar Madinah itu dilakukan oleh umat Islam dengan penuh keadilan. Dan disitulah antara lain permulaan sistem perekonomian Islam. Kemudiannya berlaku Saifah Madinah. Ini perjanjian 47 fasa, 47 clauses yang ada dalam perlembagaan Madinah, Saifah Madinah. Dan dalam Saifah Madinah ini merangkul hubungan sesama Islam, Aus dan Khazraj, Ansar Muhajirin. Tapi dalamnya juga terangkum soal hubungan di antara Muslim dengan Yahudi, di antara Muslim dengan Kristen dan seluruh penganut agama lain yang ada di Madinah pada waktu itu. Jadi maknanya masyarakat Madani par excellence, bagaimana ungkapan Profesor Ismail Faruqi, par excellence masyarakat Madani itu dibina di Madinah. Dan kita lihat di sana maknanya ia hidup dengan aman. Walaupun ini Syekh Mustafa Mansur boleh, ini perbahasan panjang. Sentiasa orang Yahudi ini selalu mengkhianati perjanjian. Lepas itu bangsa masuk yang senjata di Gaza apa boleh? Dia orang khianati. Dia tak peduli apa bangsa-bangsa itu. Walaupun mereka yang create, mereka yang cipta bangsa-bangsa satu, resolusi demi resolusi mereka abaikan. Mereka persetan dan sebagainya. Ini sikap mereka. Sebab itu akhirnya tidak ada Yahudi di Madinah. Kecuali yang Islam, sebagai yang Yahudi itu masuk Islam. Kan? Jadi itu sikap mereka. Sebab itu kalau kita lihat mereka akhirnya bertempiaran seantero dunia. Dan sikap mereka sampai akhir zaman memang sikap itu. Bagaimana kata Al-Quran Karim, "Walan tarda anka al-yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Tidak akan senang orang-orang Yahudi dan Nasara selagi kamu tidak mengikuti mereka. Ini arahan Allah SWT. Ini yang mereka mahukan. Sebab dalam hal ini kita perlu membina kekuatan sehingga kita mampu menguasai mereka dan mengajak mereka insya-Allah kepada Islam.
Jadi kekuatan ekonomi ini antara yang terpenting yang dibina oleh Rasulullah. Malahan sebagian besar perkembangan Islam seantero dunia adalah melalui perdagangan. Yang dihantar betul dengan dakwah, tapi dalam masa perdagangan. Sa'ad bin Abi Waqqas ke China, ke rantau alam Melayu. Muhammad bin Abdul Qasim ke benua kecil India. Tariq bin Ziyad ke Andalusia dan pelbagai belahan dunia yang lain. 3/4 ini disentuh oleh dakwah, kehalusan budi, akhlak umat Islam ke seantero dunia. Malahan saya ingin sebutkan bahawa bukanlah Christopher Columbus yang menyubai Amerika, tetapi pejuang dan pedagang Muslim, pendakwah Muslim sebenarnya yang telah lebih awal, 500 tahun lebih awal, menemui dan membuka benua Amerika Utara dan Selatan. Suatu kalau kita lihat sebahagian suku-suku Red Indian itu, pakaiannya ada pengaruh yang kuat daripada Islam, cara pakaian mereka. Maknanya Islam lebih sampai awal ke sana. Ini waktu zaman di Muslim berada di Andalusia, yang berada di utara Afrika terutamanya, mereka membuat pelayaran ke lautan, lalu membelah lautan Atlantik sampai ke benua utara dan selatan Amerika. Jadi bermakna di situ sebenarnya itu zaman kecemerlangan umat Islam. Lama, tidak sekejap. Malahan India, kalau kita lihat, benua ataupun negara terkaya, suatu Islam memerintah India. Negara terkaya di dunia kalau itu. 1/4 GDP dunia waktu itu dikeluarkan oleh India di bawah pemerintahan Islam. Apabila British meninggalkan India, India jadi negara termiskin di dunia. Habis semua diangkut barangan daripada India balik ke England. Sama juga kita di Malaysia ni pun, sebaik di kompleks sejarah Faisal kan. Itu pun bukanlah sangat soal apa lebih kepada dia nak gula-gula kita je kan. Kembali ke soal ekonomi tadi, maknanya dalam hal ini mereka merancang. Tetapi bagaimana Allah ungkap dalam Al-Quran Karim, firman dalam Al-Quran Karim, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka merancang, tapi perancangan Allah Maha hebat. Ini ayat ni Syekh Mus kan, kawan kita Gopala Krishna berhafal. Jadi kita Islam ni orang kena hafal juga lah kan. Segar lah kita kena hafal kan. Dia boleh hafal, kita tak boleh hafal kan. Dia hadir waktu semarak di KL. Salah tu alias kan di Kuala Lumpur, dia hadir sama. Jadi maknanya okey mereka rancang betul. Tetapi Allah dan kita kena mengusahakan perancangan kita dalam berbagai bidang sebab mereka merancang. Kurang lebih dalam hampir 100 tahun yang lalu, kalangan Yahudi merancang. Termasuk mereka menggerakkan Rand Corporation untuk menguasai bidang perubatan di bawah kawalan mereka. Mengenepikan pendekatan perubatan Ibn Sina atau Ayurvedic dalam konteks India, atau acupuncture dalam konteks China, atau tradisi alam Melayu dalam konteks kita di Malaysia dan alam Melayu. Semuanya mereka serang. Dan hanya mereka saja yang betul dalam konteks pendekatan perubatan dengan pendekatan drug tadak yang ada. Kita tidak tentang semuanya, tetapi bukan dipaksakan dan hanya pendekatan mereka saja yang betul. Sebab itu di Jerman atau di England, istana Buckingham Palace, mereka masih menggunakan homeopati, bukan perubatan ala alopati modern hari. Kita tahu bahawa akhir semua disumbangan, tetapi bukan maknanya mengaut keuntungan habis-habisan yang berlaku, yang digerakkan oleh Rand Corporation, yang digerakkan oleh Big Pharma, peniaga ubat yang ada pada hari ini, yang bukan tujuan untuk menyembuhkan, tapi tujuan dia supaya orang tu tak mati awal. Banyak diubatnya, cimat. Dia tak ada orang mati awal. Orang yang mati awal, dia orang peniaga kain kapan tu, agak bawa tu lawa kan. Tapi orang jual ubat Big Pharma ini, dia mau jual ubat tu panjang. Jadi dia biar orang tu begitu, bergantung dengan ubat. Dalam bidang keuangan,
Daripada awal mereka telah merancang di bawah Rothschild dengan IMF, World Bank. Ini semua rancangan mereka yang mengenakan soal riba, interest dan seumpamanya. Sebab itu alhamdulillah kita di Malaysia ada Bank Islam. Kita mulakan 83 yang lalu. Dan hari ini juga insya-Allah saya lihat di samping Datuk Anwar mengungkapkan soal Asian Monetary Fund. Juga ada pihak yang sedang insya-Allah mengusahakan sejumlah perjuangan untuk mengislamkan sistem pendekatan pinjaman dan seumpamanya di peringkat Asia dan global sebagai Islamic Financial Center yang ingin dikembangkan. Ini juga sedang diusahakan dalam peringkat global. Jadi saya kira dalam hal ini, termasuk dalam hal ini, mau tidak mau, dahulu kita ada rancangan buku hijau oleh almarhum Tuan Abdul Razak untuk menghijaukan bumi kita. Maka dalam perekonomian kita pada hari ini, dalam konteks food security, keterjaminan makanan, ini pun istilah baru juga ni kan. Dulu kan kita guna istilah keterjaminan makanan kan. Ada makan lagi itu jadi istilahnya kan. Tapi sekarang ini ada istilah, ini yang Muhammad Sabu kita lah, dia punya menteri je kan. Keterjaminan makanan. Ini perlu kita kembalikan. Kita menanam. Biar aja menanam. Tuan alias kita dia nanam pokok, nanam macam-macam sayur dekat bukit tepi rumah dia. Dia ada bukit tepi rumah dia. Tanam. Kita tahu apa dalam kita di Perak ni lagi banyak tanahnya kan. Semua tempat ada tanah, banyak luas lapang je kan. Terbiar aja. Jadi maknanya gerakan bumi hijau kita perlu kita semarangkan. Di samping program semarak, tetapi bumi hijau perlu kita semarangkan. Kekuatan untuk berniaga anak-anak muda kita perlu kita galakkan dan kita pastikan kita dokong mereka. Dan kita kadang saya betul lah, karena kita tak mudah lakukan. Tapi kalau mereka terus usahakan, maknanya kita utamakan membeli kedai Muslim, membeli barangan orang Islam, kita utamakan. Bukan soal kita nak memboikot, itu kalau isu lain, Gaza dan sebagainya itu soal lain. Bagaimana Syekh Mus bukan semalam. Tapi mengutamakan di kalangan pengusaha Muslim, masih pun tak apalah. Kita anggap itu sedekah pengorbanan kita kan, untuk menghidupkan ekonomi Islam, ekonomi putra. Jadi ini sedikit pengorbanan itu perlu ada pada kita semua. Jadi dalam soal perekonomian, sayap yang penting yang saya tekankan dalam membela masyarakat Madani awal di Madinah pada waktu itu. Ini juga satu hal yang saya kira kita kena ambil tindakan, dan saya mengharapkan bahawa insya-Allah selepas program kita ini, seantero Perak, kita gerakkan semangat kita ini. Kita memahami bagaimana ungkapan tadi petang semalam di bawah pimpinan Sulamadun dan juga Saiful, Saiful dan juga Puan Nuraini, bagaimana pengungkapan, penghayatan Madani itu perlu kita lakukan. Dan insya-Allah hari ini dalam bengkel yang diteruskan semalam punya akan kita ungkapkan, kita bahaskan, dan insya-Allah pelan tindakan untuk seantero Perak ini memahami apa itu Malaysia Madani. Bukan sekedar memahami, tapi menghayatinya. Dan ketika kita melaksanakan elemen dan 6 rukun yang terkandung dalam Malaysia Madani. Sama ada soal kemampanan, sama ada soal keihsanan, sama ada soal daya cipta, sama ada soal kesejahteraan. Semua 6 elemen, 6 tunggak itu kita jayakan bersama insya-Allah. Jadi saya insya-Allah terima kasih kepada rakan sekalian yang hadir dalam program Smart kita ini. Insya-Allah lain kali saya pun kita bincang semalam dengan Ibu Hormat Esko Kadang Negeri Azlan, untuk beliau kata untuk 2024 beliau sedia untuk membiayai, menyumbang untuk program seumpama ini kita buat di seluruh Parlimen Negeri Perak. Bermula insya-Allah Syekh Mus kita buat di Tambun. Mungkin untuk kita buat. Dan Parlimen demi Parlimen boleh kita lakukan supaya jangan ada orang menghina, sindir. Ini bukan Malaysia Madani tapi Madanon atau Mahagah ni. Ini bukan soal maknanya barangan, ada perubahan zaman itu ada dan kita tak pertahankan dari segi keagamaan. Betul. Tetapi mana usaha telah dilakukan dan
Memang ada percubaan Kelantan untuk sabotaj, itu ada. Tetapi usaha untuk yang terbaik buat rakyat Malaysia. Sama ada kos sara hidup, sama ada dalam bidang perubatan, sama ada dalam bidang pelbagai yang lain, pendidikan, bidang perekonomian dan segalanya. Ini memang sedang diusahakan dan sedang digerakkan oleh Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim sebaik yang mungkin. Termasuk membela kedudukan umat Islam di Gaza terutamanya dan lain-lain berhadapnya. Termasuk untuk memperkenalkan sistem keuangan secara Islam dalam konteks serantau dan juga global yang sedang insya-Allah juga kita gerakkan bersama. Semoga Allah berkati kita semua. Insya-Allah kita lepas ini terus untuk sarapan pagi dan pukul 8 kita sambung sesi bersama dengan Cikgu Madun dan pasukannya insya-Allah.